berharap pada episod kali ini, Cikgu Haji Muhammad Nawawi Birani, pegawai pendidikan daerah Marang, telah memberikan kata-kata semangat kepada pelajar SPM 2021. Jom sama-sama kita saksikan. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada calon-calon SPM 2021 Sekolah Menengah Agama Marang, cikgu percaya anak-anak pelajar boleh mencapai kejayaan yang cemerlang. Jika pelajar-pelajar di sekolah lain, di daerah lain, negeri lain boleh buat pelajar-pelajar SM Agama Marang boleh, jadi cikgu pernah yakin dan percaya, tekadkan usaha, teruskan meletakkan cita-cita untuk mencapai kejayaan yang cemerlang dengan satu usaha yang tidak pernah mengenal erti, penat dan lelah. Pastikanlah kejayaan yang bakal anak-anak peroleh tersebut diikuti dengan satu pengorbanan yang besar dalam baki-baki perjuangan anak pelajar sebagai calon SPM yang sehingga kini berbaki 40 hari lagi. Jadi cikgu doakan anak-anak pelajar diberi kesihatan dan berjaya dengan cemerlang. Terima kasih cikgu atas kesudian memberi kata-kata semangat kepada anak-anak Sekolah Menengah Agama Marang. Setakat ini sahaja episod kita pada kali ini. Saya Nur Aisyah, kru TV Al-Hikmah Sekolah Menengah Agama Marang. TV Al-Hikmah, saluran penjana transformasi anda. Siapa yang baru dalam channel ni, jangan lupa klik button subscribe, klik bell button dan jangan lupa like, comment and share. Bye-bye.